Drip. What do you mean, drip? Ada orang. Gue. Nengok, anjing nengok. Gue hanya ingin. Oh, kontol itu. Di mana ada bahaya, di situ ada saya. Nyawa taruhan. Halo. Mamang. Boom. Nengok, anjing nengok. Karet. Anjing kejar. Karet. Hold up. Wait a minute. Bruh. てめえが殺した縁やバーにこいな。ディオから前金をもらっている。それをやるよ。やれやれ。てめえ正真正銘の史上最低な男だぞ。 2 hours later. Luar biasa. Mata pancing. Yes.